Masjid Jami' Nur Syahda di Felda Taib Andak. Di sini jenazah Ani bin Ahmad, bapa kepada Asmawi Ani, disemayangkan sebelum dikebumikan di tanah perkuburan Felda Taib Andak. Malam tadi, Mawi sempat menghabiskan sembahannya di acara Citarasa Peringkat Kemasaan Jom Makan di Dangar Bay, Johor Bahru. Selepas acara itu, Mawi telah bergegas dibawa menaiki van menuju ke penginapannya sebelum dibawa ke Felda Taib Andak. Saya baru mendapat berita bahawa ayah dan beliau meninggal dunia. Ada baiknya kita bertafakur sebentar untuk memberikan al-fatihah pada arwahnya. Semoga roh ayah dan Mawi dicucuri rahmat. Pada ketika waktu yang sama, wartawan Melody Michelle Wee yang berada di Institut Jantung Negara melaporkan ayahanda Mawi iaitu Ani bin Ahmad telah menghembuskan nafas terakhir pada jam 9.50 malam pada usia 66 tahun. Beliau telah terlantar di hospital selama 2 bulan kerana komplikasi jantung. Lagi. Jenazah telah dibawa ke rumah jiran Ani bin Ahmad, iaitu di Felda Taib Andak. Kali terakhir Mawi berpeluang jumpa dia bila? Kali terakhir sebelum pergi Johor. Malam saya ada tengok dia semalam. Lepas tu baru pergi ke Johor tu lah. Dia ada pesan apa-apa tak? Sempat dia pesan apa-apa? Pesan tu tak ada apa-apa pesan. Cuma dapat tengok, saya tengok dia, dia tengok saya itu ya. Masa Mawi menyanyi, masa tu Mawi dah tahu cerita ni? Tak tahu. Belum tahu. Lepas menyanyi? Habis menyanyi je baru dapat call. Sebenarnya saya dah cuba nak batalkan show tu. Tapi Mas Loh kata dah, benda tu dah janji kan. Dah kerja kan. Jadi kita kena jalan kata menjawab lah. Sebagai manusia biasa, di masjid ini jenazah disembahyangkan. Kepada Mawi dan ahli-ahli keluarga yang lain, ta'ziah dari Melody. Semoga tabah menghadapi kehidupan seterusnya. Semoga Allah mencuci rahmat ke atas roh ayahanda tercinta. Amin.